Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Kekalahan demi kekalahan PAS Kekalahan demi kekalahan PN Kekalahan demi kekalahan BERSATU Kini menjadikan PAS uh, Semakin dalam delima besar Sama ada mau meneruskan Perikatan Nasional, Perjuangan Perikatan Nasional Atau perlu keluar dan bergerak solo Memandangkan sekarang ini pas lebih baik bergerak solo kerana ada bersama dengan bersatu pun tidak membawa apa-apa kebaikan dan nilai tambah pas bergerak sendirian sama saja dengan bergerak bersama perikatan nasional dan ada juga pengulas politik mengatakan bahawa bersatu sebenarnya lebih menjadi lebih kepada menjadi beban liability kepada PAS sekarang memandangkan parti bersatu ...sudah banyak kali kalah dan terlalu banyak kluster mahkamah. Di samping itu, PAS juga sudah tidak perlu lagi bersama dengan Parti Bersatu... ...kerana Parti Bersatu tidak lagi sekaya dahulu... ...tidak lagi sekaya dahulu untuk dapat membantu memberikan dana... ...dalam pilihan raya maupun kempen-kempen mereka. Jadi, isu pagi ini tidaklah mengejutkan jika PAS... Go solo pada PRU 16. Perkembangan politik tanah air dewasa ini sungguh membuat banyak pihak tidak dapat meramal dengan tepat. Para pemerhati politik juga tidak dapat membaca pendirian parti politik dengan tepat dan sekadar membuat telahan sekadar yang terbaik sahaja. Saudara-saudara sekalian, politik bukan satu seni yang tepat untuk diramal kerana ia seperti meramal keadaan cuaca juga namun terkadang tindak tanduk setiap parti politik dan kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh pemimpin parti politik atau jurucakap parti boleh juga memberikan sedikit hint atau clue tentang pendirian parti saudara sejak belakangan ini beberapa kenyataan dari pemimpin parti boleh memberi indikator atau apa saja yang sedang terjadi kepada sesebuah parti. Pihak kami telah mendapat beberapa kabaran berkenaan hubungan antara parti PAS dan juga parti bersatu. Dari apa yang pihak kami dapati, boleh dikatakan pihak kepimpinan PAS sebenarnya mendapat tekanan daripada pelbagai sudut supaya meninggalkan parti bersatu atau perikatan nasional. Ini kerana PAS lebih memikul beban dan kepayahan jika berterusan bersama parti bersatu di dalam perikatan nasional. Amat sukar untuk kepimpinan tertinggi PAS untuk mereasionalisasikan perjuangan Islam jika masih bersama parti bersatu dan parti gerakan. Waima, slogan perjuangan Islam PAS sekadar retorik, namunia tetap kontradik jika masih bersama, bersatu dan gerakan. PAS juga tidak dapat menjawab rasional kenapa PAS perlu tunduk di bawah parti bersatu dan Muhyiddin Yassin sedangkan PAS yang memiliki kerusi majoriti. Selain itu, perkongsian kerusi dan rebutan kawasan menjadi antara sebab utama PAS akan go solo pada PRU16. Parti Bersatu juga mahukan beberapa kerusi selamat yang ditandingi oleh PAS. Dilaporkan, sudah semakin ramai ahli PAS tuntut dan rasa berhak untuk menjadi calon dan ini beri tekanan kepada PAS untuk go solo supaya tanpa berkongsi dengan parti Bersatu PAS akan dapat memberi peluang kepada ahlinya sendiri dan beri kepada calon dari parti Bersatu. Selain itu, PAS sendiri miliki sejarah tidak setia kepada mana-mana gabungan kerana kepentingan parti lebih utama kepada PAS. PAS adalah satu-satunya parti yang sudah berkawan dengan hampir semua parti besar yang ada di dalam negara termasuk DAP dan kini gerakan. Maka, desas-desus PAS akan go solo buat pada PRU-16 boleh dikira sebagai andaian hampir betul dan tepat. Kepada parti bersatu dapatkan banyak kerusi di PRU-16 terlebih dulu dan kemudian PAS akan pertimbang untuk bersama bergabung semula. Tidak mengejutkan jika PAS Go Solo tinggalkan Muhyiddin pada PRU yang ke-16. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pastinya pagi ini satu pendedahan yang paling luar biasa yang saya pun tak jangka boleh ditemui di artikel mykmu.net. Tun Mahathir Mohamad dikatakan mula membentuk satu lagi langkah baru langkah tak tahu lagi apa nak diberi nama Mahadir hero yang ditendang kata tajuk dalam ini dan Mahadir mula bantu keluarga Malaysia kuasai AMNO menjadi persoalan besar kita pada pagi ini ialah adakah Mahadir berniat nak masuk semula AMNO nak goncang semula amno atau nak baik amno. Ramai pengulas politik dan penganalisis politik kata, kalau Tun Mahathir masuk semula dalam amno, amno bukan menjadi baik, tapi akan menjadi lebih tunggang langgang. Ini kerana apa yang dikehendaki oleh Tun Mahathir itu yang harus diikuti. Dia bertindak seperti kuku besi, diktator yang masih hidup, kata netizen. Dan kalau keinginan Tun Mahathir tak dapat diikuti, dia pasti akan kata bahawa AMNO kini dalam keadaan yang nazak. Saudara, tindakan Mahathir untuk membantu keluarga Malaysia mau menguasai AMNO semula bukanlah sesuatu yang baru. Perkara ini sudah lama dicanang dan sudah lama diperkatakan, diperdebatkan dalam media sosial maupun oleh pengulas politik. Dr Mahathir kini betul-betul dalam keadaan yang tersepit. Adakah Mahathir akan masuk semula UMNO? Kerana ada cakap-cakap dan ada pengulas politik kata bahawa Tun Mahathir kini sedang mengatur langkah menurut sumber itu kata di dalam uh, pendedahan sebelum ini mengatakan bahawa Medus perandiri Mahathir ialah beliau mahu akan menguasai PAS melalui SG4. Manakala Hamzah Zainuddin pula akan menguasai Parti Bersatu melalui langkah beliau. Dan uh, Mahathir pula akan membantu geng-geng keluarga Malaysia untuk menguasai AMNO. Selepas tiga perkara tersebut dapat direalisasikan oleh Mahadir, maka beliau akan membuat penjajaran baru politik Malaysia dan membentuk satu gabungan baru semata-mata dengan satu tujuan sahaja, mahu menumbangkan Anwar Ibrahim dan kerajaan Malaysia. Tetapi rakyat Malaysia sudah muak sebenarnya dengan gerakan-gerakan seperti ini. Gerakan seperti ini sebenarnya bukan lagi gerakan untuk memulihkan Malaysia, tetapi sekadar untuk menyelamatkan diri dan untuk berkuasa semula. Apalagi nak diselamatkan sekarang? Saya nak tanya semua yang menonton video ini. Kalau nak kata nak selamatkan Malaysia, nak selamatkan Malaysia dari siapa? Nak selamatkan Malaysia untuk apa? apalagi yang perlu mau diselamatkan. Ekonomi Malaysia sekarang ekonomi yang terbaik. Bahkan ringgit Malaysia disebut sebagai mata wang paling terbaik di dunia sekarang ini. Jadi nak selamatkan dari mana? Dari sudut mana? Dan apa pula? Hanya satu perkara yang mungkin tidak disukai oleh geng-geng yang nak selamatkan Malaysia kononnya itu. Iaitu tindakan Anwar Ibrahim memerangi rasuah habis-habisan besar-besaran dan menghabiskan semua tukang sakau dan juga mengamalkan tata kelola yang baik. Mungkinkah itulah yang tidak diingini dan mau diselamatkan oleh mereka? Tun Mahathir dalam keadaan tersepit. Kedua-dua anak beliau, Mirzan dan Mukzani, terpaksa akur untuk mengistiharkan harta kepada SPRM pengistiharan harta Mirzan dan Mokzani dijangka akan membuka lebih banyak cerita yang selama ini tersembunyi. Manakala Daim Zainuddin pula kini menemui jalan buntu untuk mengelakkan diri dari mengistihar harta. Cubaan terkini Daim adalah dengan menggunakan Bloomberg untuk menimbulkan persepsi salah guna kuasa terhadap kes yang sedang beliau hadapi saudara tetapi usaha itu dilihat kurang berjaya kerana kurang mendapat liputan dari media. Kalaupun ada media yang membuat liputan hanyalah media yang dimiliki individu tertentu yang sememangnya diketahui pro Mahadir Muhammad. Sekiranya daim diheret ke mahkamah akan terbongkar segala pelbagai skandal yang selama ini disorok di bawah karpet. Dr. Mahathir kuasai UMNO PAS dan PPBM. Satu-satunya jalan untuk Dr. Mahathir melepaskan diri beliau adalah anak-anak beliau dan kroni beliau adalah dengan menjatuhkan kerajaan sedia ada iaitu kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim ini. Tiada keperluan untuk Dr. Mahathir menjatuhkan kerajaan sekarang dengan segera kes-kes bakal dihadapi oleh beliau, anak-anak dan kroni sudah pasti akan memakan masa yang panjang. Cukup sekiranya kerajaan dapat ditukar selepas PRU 16. Untuk menukar kerajaan, Dr Mahathir perlu menguasai AMNO PAS dan PPBM. Dr Mahathir sudah dapat mempengaruhi PAS ini beliau perlu menguasai AMNO dan PPBM. Bekas pemimpin AMNO dari Kem Keluarga Malaysia dilihat sudah berjaya mempengaruhi PPBM dengan mewujudkan kem yang bakal menyingkirkan Muhyiddin. Ianya telah digerakkan oleh pemimpin Keluarga Malaysia yang kini berada di luar AMNO. Kini mereka hanya perlu memastikan Hamzah Zainuddin memenangi jawatan timbalan Presiden PPBM atau Parti Bersatu. Selepas itu, segala-galanya akan digerakkan mengikut skrip yang sudah mahadir sediakan. Bagi pemimpin keluarga Malaysia yang masih berada di dalam UMNO, tugas mereka agak sukar. Pengaruh dan penguasaan Datu Sri Nazahid Hamidi terhadap pemimpin dan akar umbi UMNO sangat kukuh. Lalu Dr. Mahathir mula menghasut dengan tulisan beliau yang kononnya UMNO kini sudah tergelincir dari perjuangan asal. UMNO digambarkan sebagai sebuah parti yang dipenuhi dengan pemimpin yang berjuang untuk kesenangan dan harta, sanggup melakukan apa sahaja agar keperluan peribadi dipenuhi. Tetapi kita semua melihat apa yang ditulis Dr. Mahadir itu adalah ibarat menulis mengenai diri beliau sendiri. Menggunakan parti untuk kepentingan pribadi dan kroni, cukup-cukuplah Tun Mahadir. Mahadir mula bantu keluarga Malaysia kuasai UMNO. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ada persoalan besar timbul hari ini. Adakah Muhyiddin Yassin akan dipecat sebagai presiden Parti Bersatu? Saya ulang sekali lagi. Adakah Muhyiddin Yassin akan dipecat sebagai presiden Bersatu? Saudara-saudara sekalian, semua ini muncul daripada analisis yang kita buat iaitu berkaitan dengan tim pasukan Muhyiddin. Yang kita tahu ialah Azmin Ali dan Peja ialah pasukan Muhyiddin Yassin. Dalam parti bersatu seperti yang diulas oleh penganalisis politik dan juga pemerhati politik ada dua kem. Kem yang pertama disebut kem Hamzah Zainuddin. Kem yang kedua disebut kem Muhyiddin Yassin. Kem Hamzah Zainuddin dianggotai oleh uh, timnya sendiri dan menurut satu laporan di, har, uh, di Malaysia MyKMU.net menyebut keluarga Malaysia benarnya bersama dengan tim Hamzah. Keluarga Malaysia yang Anda tahu pastinya Anda tahu ialah Ismail Sabriakub dan geng-gengnya. disebut dalam laporan di, di uh, dalam mykemyu.net keluarga Malaysia bersama tim Hamzah tim Hamzah sumber dari PPBM memberitahu ekoran kekalahan yang memalukan calon PPBM di pilihan raya kecil mahkota membuatkan kedudukan Muhyiddin ibarat telur di hujung tanduk di dalam PPBM di mana beliau menjadi presiden sudah mula ada konspirasi untuk merehatkan ataupun dengan kata yang lain mungkin mahu memecat Muhyiddin dari terus memimpin parti tersebut. Sehubungan dengan itu, satu laporan juga telah kita dapat dalam harapan Delhi menyebut adakah benar bersatu tumpas di mahkota kerana salah Azmin Ali? Hubungannya dengan Muhyiddin Yassin itu sangat dekat yaitu Azmin Ali adalah tim pasukan Muhyiddin Yassin. Ada yang menyebut menurut sumber daripada nama sumber yang tidak dinamakan, pemimpin bersatu yang tidak mahu dinamakan itu menyatakan bahawa kekalahan parti bersatu dalam PRK Dewan Undangan Negeri Mahkota kini mula digalaskan, mula diletakkan di atas bahu Azmin Ali dan apabila Azmin Ali dijadikan kambing hitam ataupun dijadikan uh, punca kekalahan PRK Dewan Undangan Negeri Mahkota ber, uh, bersatu maka ia juga akan menjejaskan turut menjejaskan reputasi Muhyiddin dan pasukannya dengan menurut Uh, laporan ini Azmin Ali tidak mahu dinam uh, menyatakan bahawa Azmin Ali tidak membuat kerja yang baik untuk memastikan mobilisasi jentera PN. Kata sumber itu lagi Azmin tidak menguruskan atau mengkoordinasi jentera pilihan raya dengan baik. Dengan betul kata sumber itu kepada laporan FMT. Pusat Operasi Perikatan Nasional tidak berkomunikasi dengan jentera luar sebaiknya. Ketika mengaturkan kempen, kata sumber tersebut merujuk kepada jentera parti dari luar Johor. Hasilnya, mereka tidak datang. Azmin yang juga ketua penerangan PN hanya mengharapkan ahli bersatu yang menyokongnya, kata laporan ini. Sumber tersebut juga menyatakan bahawa Azmin sepatutnya mendapatkan pemimpin komponen lain untuk turut sama berkempen untuk calon. Tapi apa yang berlaku menurut laporan ini, Azmin tidak menguruskannya dengan sebaik-baiknya dan hasilnya mereka tidak datang. Kembali semula kepada isu Muhyiddin Yassin mungkin akan dipecat ialah apabila dalam laporan di mykmu.net uh, my setiausaha agung PPBM Hamzah Zainuddin sudah mengesahkan untuk bertanding jawatan timbalan presiden PPBM dalam pemilihan parti yang akan datang sekiranya Hamzah Zainuddin menjadi sebagai jawatan timbalan presiden maka dia boleh membuat satu AGM ataupun satu mesyuarat agung tergempar mungkin untuk mengancam kedudukan presiden parti iaitu Muhyiddin Yassin manakala menurut laporan ini untuk menyelamatkan kedudukan beliau sebagai presiden parti iaitu Muhyiddin Yassin pula dikatakan sudah mengarahkan Azmin Ali untuk mencabar Hamzah namun apa yang terjadi tak tahulah beranikah Azmin Ali mencabar Hamzah kerana kalau Azmin Ali menjadi Timbalan Presiden Sangat-sangat selamatlah Muhyiddin Antara beberapa pemimpin PPBM yang berada dalam Kem Muhyiddin ialah Azmin Ali sendiri dan Ahmad Faizal Azumu Peja dan juga Radzi Jidin Mereka inilah yang diharapkan oleh Muhyiddin untuk menyelamatkan beliau Daripada ditumbangkan atau dipecat sebagai Presiden Peja sudah pasti mahu menggagalkan usaha Hamzah kerana disebabkan desakan Hamzah telah menyebabkan beliau dikambing hitamkan. Tetapi Hamzah sebenarnya menurut laporan ini tidak bersendirian dalam menghadapi cabaran dari Kem Muhyiddin dan juga Kem Azmin Ali. Beliau dikatakan telah mendapatkan sokongan padu daripada beberapa pemimpin dari keluarga Malaysia dari keluarga Malaysia ini pastinya merujuk kepada kepimpinan AMNO sendiri. Mungkin ada yang menganggap pemimpin AMNO sendiri. Mungkin ada yang menganggap teori ini tidak relevan kerana keluarga Malaysia berada di luar PPBM. Jangan lupa, keluarga Malaysia mendapat sokongan yang kuat dari mantan Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Kecuali Khairi Jamaluddin KJ. Dr. Mahathir tidak ada masalah dengan pemimpin lain dari keluarga Malaysia berbanding dengan Muhyiddin dan Azmin Ali yang masih ada unfinished business antara mereka bertiga. Pengaruh Dr. Mahathir di dalam PPBM tidak boleh dipandang ringan. Sebenarnya, Dr. Mahathir masih mempunyai saki baki pengaruh dalam PPBM itu tak boleh dinafikan kerana dia ialah antara pengasas kepada Parti Bersatu. Lebih menarik lagi anak darah pingitan yang menjadi rebutan antara kedua-dua kem tersebut ialah Ronald Kiandi. Kedua-dua kem dikatakan sedang berusaha bersungguh-sungguh untuk memikat Ronald Kiandi. Apa agenda Dr. Mahathir dalam perebutan dalam PPBM? tidak sukar untuk kita jangkakan. Agenda Dr Mahathir adalah untuk menumbangkan kerajaan sekarang satu-satunya cara untuk Dr Mahathir melepaskan diri beliau dan anak-anak beliau dari kes mahkamah adalah dengan menjatuhkan kerajaan. Hasrat Dr Mahathir disuarakan dengan jelas melalui Ketua Penerangan PPBM Razali Idris apabila Razali mencabar Anwar untuk membubarkan parlimen bagi memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-16. Apa yang membuatkan Dr. Mahathir yakin sekiranya pilihan raya umum diadakan, kerajaan sekarang akan tumbang? Itu persoalannya. Jawapannya mudah. Ada pada kenyataan yang dibuat oleh para ahli parlimen Parit Buntar dari PAS, Muhammad Misbahul Munir bin Masduki. Secara terbuka beliau mengatakan PAS dia menolak PPBM untuk bekerjasama dengan AMNO. Tetapi sekiranya Hamzah Zainuddin berjaya menjadi presiden PPBM dan AMNO serta PAS bekerjasama, maka strategi Dr Mahathir akan berjaya. Sementara keluarga Malaysia pula akan diberi dua peranan utama. Kumpulan pertama akan cuba menguasai PPBM yang dipimpin oleh Hamzah Zainuddin dan kedua kumpulan kedua pula akan cuba menjatuhkan Datu Sri Zahid Hamidi untuk menguasai AMNO. Manakala PAS pula akan cuba dikuasai oleh Dr. Mahathir kerana beliau sudah mula mengukuhkan pengaruh melalui jawatan penasihat ekonomi SG4. Sebab itulah Dr. Mahathir berani berkata, walaupun ada majoriti 2 per 3 Anwar boleh jatuh bila-bila masa. Jadi, kepada pihak yang berkenan berhati-hatilah di jalan raya. Legend sudah berbunyi keluarga Malaysia mula mengatur strategi. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda.